Kecil dulu kan saya ingat lagi, mak dan ayah saya kalau nak buat satu benda tu, nak suruh saya buat satu benda yang baik tu, dia akan cakap apa tau? Nak pahala tak? Ah, buat ini, buat itu. Tapi sebenarnya susah sangat nak buat benda tu. Sebab apa tau? Sebab tak nampak pahala tu, tak dapat pegang pahala tu. Apa benda pahala ni? Tapi kalau orang nak bagi upah duit, wow, bukan main laju lagi kita buat benda tu kan. Sebab apa tau? Sebab kita nampak duit tu dan kita boleh pegang duit tu dan kita tahu dengan duit tu kita boleh beli benda-benda yang kita suka. Sebenarnya kan, kalaulah kita ni boleh nampak pahala tu, kita boleh pegang pahala tu, rasanya berlumba-lumba orang buat benda baik. Sebab pahala ni sebenarnya mata wang syurga. Kalau kat dunia ni lagi banyak duit kita, lagi banyaklah benda yang kita boleh beli. Tapi kalau kat syurga pula, lagi banyak pahala kita, lagi banyaklah benda kita boleh minta dari Allah. So guys, kalau kita nak kaya dekat syurga nanti, nak minta apa sahaja yang kita nak minta daripada Allah kat syurga nanti, berlumba-lumbalah kita buat benda yang baik sementara kita masih hidup di muka bumi ini. Dan sebaik-baiknya adalah berlumba dengan diri sendiri. Kalau share video ni pun dah dapat pahala dah. So, what say you guys? Barang baik dikongsi, barang tak baik simpan sini.